بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بارا dan penonton yang dikasihi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله بشكر كتاب الله سبحانه وتعالى karena diberikan peluang untuk kita bertemu sekali lagi melalui video ini di laman Facebook page Masjid Al-Falah. Alhamdulillah, ini adalah usaha kecil Masjid Al-Falah dalam memberi ataupun menyampaikan kuliah zuhur yang selama ini dilakukan di Masjid Al-Falah. Tetapi kali ini kita buat secara online dan di Facebook. Kerana Pastinya sebelum ini, kalau jemaah ataupun penonton yang dikasihi sekiranya ingin mendengar kuliah masjid, di Masjid Al-Falah, anda semualah akan korbankan masa, luangkan masa untuk datang dan uh, duduk di masjid untuk mendengar kuliah-kuliah kami. Tetapi, kali ini kami pula yang berusaha untuk menyampaikan kuliah ini secara online di rumah masing-masing dan Alhamdulillah Kalau dapat ke hati, ke hati para jemaah Lebih mengembirakan kami ha. Jemaah dan muslimin dan muslimah Rahimahkumullah Pastinya Kita sekarang ini Sudah beberapa minggu Tidak berpeluang Untuk bertemu secara live Untuk kuliah zuhur di Masjid Al-Fala Dan pastinya Setiap dari antara kita ni mempunyai perasaan rindu saya rindu kepada para jemaah dan pastinya jemaah juga rindu kepada masjid. Tak kisahlah, tak kiralah masjid Al-Falah ke ataupun masjid Darul-Ghufran ke, masjid An-Nur ke dan masjid-masjid lain. Pastinya, saya percaya uh, masyarakat Islam di Singapura sekarang ini sangat merindukan, sangat merindui masjid. Ha. Tetapi, bila ada perasaan rindu, saya percaya ada juga ibadah-ibadah perbuatan-perbuatan yang uh, yang bersama dengan perasaan rindu tersebut carilah ibadah tersebut carilah perbuatan tersebut yang mana kita selalu lakukan di masjid dan sekiranya kita kita sudah jumpa ibadah ataupun uh, kelakuan ataupun amalan tersebut kita uh, lakukan kita lazimkan di rumah kita bersama keluarga kita uh kerana kita pun tak lama lagi hendak menyambut bulan Ramadan yang mulia. Jadi, teruskan ibadah tersebut, istiqomahkan ibadah tersebut, ajaklah keluarga kita melakukan ibadah tersebut. Jadi, bila kita menerima ataupun menyambut bulan Ramadan, kita sudah bersedia untuk melakukan ibadah-ibadah tersebut. Jadi, bagi mereka yang suka solat duha di masjid, teruskan solat duha bagi mereka yang suka uh, solat berjemaah di masjid teruskan di rumah dan bagi siapa yang suka a uh, berkiamul di masjid teruskan uh, ibadah tersebut di rumah ha. ibadahnya tetap sama cuma tempat sahaja berbeza ganjaran pula bagaimana itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu taala untuk memberikan um, ganjaran yang sebaiknya ataupun yang selayaknya okey urusan kita adalah beribadah sahaja Selebihnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton dan para jemaah yang dikasihi sekalian, bagi yang baru mula ikuti kelas saya, saya sebenarnya menggunakan buku hasil susunan Ustaz Haji Ahmad Haris Suhaimi yang mana tajuk buku tersebut adalah Amalan Dijamin ke Syurga oleh Rasulullah SAW. Dan saya sekarang berada di muka surat um 68 okey ada uh, beberapa minggu jugalah saya sampaikan kuliah ini dan sekarang ini masih lagi bab pendahuluan kerana saya nak pastikan base yang kita ada ni kuat dan kukuh sebelum kita masuk hadis-hadis yang uh, akan dikongsikan saya tak nak juga uh, kita terus jump kepada hadis tanpa kita uh, faham kenapa hadis-hadis tersebut di, di dikongsikan dan di antara perkara yang saya lihat yang paling ketara dalam bab pendahuluan ini adalah penulis dia sangat memper dia sangat mengambil berat tentang keikhlasan. Keikhlasan dalam beriman, keikhlasan dalam beramal kepada Allah Subhanahuwataala dan mengikut sunnah Rasul. juga kita mengikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sebelum kita apa nama dia kita Ikut hadis-hadis yang dia akan kongsikan uh, mungkin pada minggu depan atau dua minggu hadapan Kita fine tune dulu hati kita Kita fine tune keikhlasan kita uh, Kita tanya diri kita Sudahkah kita bersedia untuk mengamalkan uh, Dan sekiranya belum sudah tak apa Kita tengok bagaimana ya okay. Jadi, uh, Muslimin dan Muslimah rahimakumullah Tajuk yang saya akan gunakan Bukan gunakan lah, yang saya akan kongsikan pada hari ini uh, Ataupun pada kesempatan ini adalah daripada muka surat, di muka surat 68 yang diberi tajuk Hati-hati menggunakan nama Islam Aa, Sebab kita kan Muslim Kita seorang Muslim Aa, Yang yang lelaki lah yang perempuan seorang muslimah dan pastinya bila kita melakukan sesuatu ataupun kita mengat mengatakan sesuatu kita sebenarnya teng tengah membawa nama Islam dan kita pun sebenarnya tengah menggunakan nama Islam jadi perlu berhati-hati dalam menggunakan nama Islam maknanya perlu kita berhati-hati dalam percakapan kita dalam perbualan kita dan dalam juga tingkah laku kita hmm. Dan saya ingin saya mulakan daripada hadis yang pernah saya kongsikan di Masjid Al-Fala di dalam kuliah ini juga Yang mana tentang balasan buruk bagi mereka yang tidak ikhlas beribadah kepada Allah SWT Mereka cuma beribadah untuk mendapat nama dan mendapat pujian daripada manusia Dan mereka mendapat tersebut Dan mereka juga berbohong atas nama Allah SWT Dan mereka juga berbohong kepada Allah SWT di hari akhirat Mereka katakan Ya Allah Aku melakukan sedemikian Aku beribadah sedemikian Keranamu aa, Dan Allah kata mereka telah berbohong Dan aa, Ini juga tidak terkecuali Buat mereka Yang berbohong atas nama Islam Dan juga atas nama Rasulullah SAW aa, Maknanya bila dia tipu aa, Berbohong menggunakan nama Islam Dia sebenarnya telah berbohong Dengan tiga, tiga nama lah Nama Islam Nama Allah Dan juga nama Rasulullah SAW ha. Dan apa yang berlaku ha, sekarang ini Bagi yang menipu dengan nama Islam Boleh saya kategorikan mereka dengan tiga golongan ha, Tapi dalam buku ini dia kategorikan dengan dua Saya tambah tiga lah Yang pertama adalah golongan pelampau Yang kedua adalah golongan liberal Dan yang ketiga adalah golongan yang saya bagi saya adalah ha, yang mana dielengkan juga oleh Ustaz Ahmad Nafis iaitu golongan yang Uh, pertengahan uh, Okey, jadi Kita tengok golongan yang pertama Yang menyalahgunakan nama Islam uh, Golongan pertama adalah golongan Pelampau, yang mana golongan ini Membunuh Orang-orang awam yang tidak Berdosa, ataupun Mengharamkan golongan wanita Untuk belajar dan Mendapat pendidikan yang tinggi Yang mana mereka gunakan Semua ini atas nama Islam uh, dan bimbang dan kita takut di akhirat kelak Allah Subhanahu Wa Taala akan berkata kepada mereka kazabta kamu telah berbohong seperti mana dalam hadis yang pernah saya kongsikan pada minggu yang lalu dan ini yang kita nak elakkan kita tidak mahu sama sekali pada jemaah yang dikasihi kita tidak mahu bahawa di akhirat kelak nanti Allah berkata kepada kita kazabta walhal kita beribadah kita uh, bersusah payah dalam beramal tetapi rupanya kita ni beroh oh, oh, moyang zibilah kita, kita kita jauhkan daripada perkara, uh, perkara tersebut ya Tunggu. golongan pertama golongan kedua pula adalah golongan yang dianggap sebagai liberal atau yang kalau nak lebih spesifik yang terlalu liberal uh, yang mana mereka ini terlalu bebas yang menghalalkan sesuka hati apa yang diharamkan oleh Allah Taala atas nama Islam. Uh, mereka ni kira memandai, mandai. Uh, Aa, nak ikutkan hawa nafsu. Uh, mereka ni terlalu mudah dan terlalu senang untuk menghalalkan uh, perkara yang haram ikut hati mereka. Dan bimbang di akhirat kelak, mereka juga akan dikatakan oleh Allah SWT, Kazabta kamu telah berbohong dan dicampakkan ke neraka. Wa'izubillah. Uh, jadi, itu golongan pertama dan kedua dan apa yang kita mahu adalah kita hendak jadi golongan yang ketiga. yang mana golongan ini adalah bukan golongan yang melampau terlalu keras dengan ajaran Islam seolah-olahnya semua haram. Dan juga bukan golongan yang liberal yang terlalu mudah sehingga seolah-olahnya semuanya halal. Ah, tapi golongan yang, ke yang ketiga ini adalah golongan yang tidak terlalu keras dan yang tidak terlalu ambil ringan iaitu golongan pertengahan ha, kerana sebaik-baik perkara adalah pertengah, perkara yang sederhana khairul umur aw sawtuha ha, jadi hopefully lah hopefully dengan kita berada di golongan ini kita terselamat daripada uh, golongan yang akan disebut kazzabta oleh Allah Subhanahu taala dan kita nak sangat saya, saya sudah berkali kali katakan kita nak sangat elakkan daripada perkara tersebut berlaku di hari akhirat dan uh, muslimin dan muslimah rahimakumullah kita kena faham sesungguhnya Allah SWT telah berfirman akan akibat buruk orang yang berbohong atas nama Allah uh, ataupun menisbahkan kepada Allah dengan kata yang bukan-bukan yang meletak kata yang bukan-bukanlah dan ini terdapat daripada surah al-an'am ayat 21 ba'na'uzubil shaitonir rajim man azlamu mimman iftara 'ala dan siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang daripada orang yang membuat buat sesuatu kedustaan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala dan rasulullah SAW juga telah memberi amaran kira amaran keras akan balasan yang amat pedih ke atas mereka yang berbohong atas nama baginda sallallahu ha, alaihi wasallam dan ini dalam sebuah hadis man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar sesiapa yang berbohong ke atasku dengan sengaja maka siapkanlah tempat duduknya dari api neraka ha Kalaulah Rasulullah tak pernah katakan dan kita pun kata, oh Rasulullah kata sebegini, sebegitu, ha, nah, dan Rasulullah tak pernah katakan kita ni seolah-olah telah buk kita punya spot di neraka. Wa yang wa yang Minta-minta kita dijauhkan dari perkara tersebut. Memang mudah untuk kita kita apa lafazkan sesuatu perkara dan kita disepakati kepada Rasulullah. Dan ini yang kita nak elak ah yang ini nak kena elakkan sebab kenapa kenapa tadi saya kongsikan am amaran keras daripada Rasulullah dan juga aa, amaran keras daripada Allah kerana sesungguhnya apabila kita berbohong atas nama Islam maka secara langsung kita telah juga berbohong atas nama Allah dan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa ah kenapa begitu ekstrim kerana ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam secara keseluruhannya berpandukan kepada ajaran wahyu Al Quran dan juga hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya apa yang ada dalam Islam tu, ia sebenarnya daripada Al Quran dan juga hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah Islam. Dan sekiranya kalau kita menipu dengan menggunakan nama Islam, secara tidak langsung kita telah menipu menggunakan nama Allah ini telah menipu dengan nama Rasulullah SAW. Dan itu yang kita anda elakkan. Dan sekiranya ah, pada zaman zaman pada waktu-waktu sekarang, zaman sekarang ni, eh, lagi dengan kemudahan teknologi, sekiranya kita temui kata-kata yang kita tidak tahu akan asal usulnya, jangan kita sandarkan kepada Allah Subhanahu jangan kita sandarkan ah, kepada Rasulullah SAW dan jangan kita mudah mengatakan wah ini sebenarnya Islam, ini sebenarnya ada dalam agama kita ah, sangat sangat bahaya. Ah, lagi, kalau kita sekarang ni, kita di handphone, ah, kita check handphone kita. Oh, lo, ada message ni. Oh, ah, oh best message ni. Ya, kita pun tak tahu asal usul link, kita terus, terus langsung forward kepada ah, ahli keluarga kita, kepada teman-teman kita, kepada sahabat-sahabat kita, kepada rakan kerja kita. Ah, lagi yang bahaya kita main forward kepada grup-grup yang ah, ada banyak. Eh. Ha, ah. Oi bahaya tu kalau kita tak tak tahu asal usulnya. Ha jadi jangan salah forward, jangan salah kongsi message. Ha, ah kerana kita orang Islam kita bawa agama kita. Dan lagi sekarang ni tengah waktu-waktu masa-masa yang mencabar. Ah ha, kalau kita nak forward jugalah eh kalau ke tangan dia gatal ustaz saya satu hari kalau tak forward message ni gelisah saya. Kalau saya tak share video ni gelisah saya. Saya rasa macam rukun harian saya ni tak cukup. Ah ha. Kalaulah nak terbuat juga benda tu, pastikan kita tengok dahulu. Mesej yang kita terima tu, adakah dia mesej yang membawa yang mampu membawa kegembiraan kepada teman-teman kita. Ha. Tapi yang maksudnya dalam kegembiraan tu pastikan juga dia punya kesahihan eh. Jangan kalau kongsi benda tu tipu jangan kongsilah. Ha. Sebab kenapa? Sebab semua kita sekarang tengah bersedihan. Ha mana yang tak kerja tak dapat kerja, mana yang nak beribadah di masjid tak dapat lakukan, mana yang tiba-tiba nak kena fikirkan aku nak kerja tapi nak kena jaga anak aku kat rumah macam mana. Terlalu banyak sangat benda yang perlu laku. Sekurang-kurangnya kalau kita nak kongsikan, pastikan mesej-mesej yang kita nak kongsikan tersebut ataupun info-info kita nak kongsikan tersebut sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban teman-teman kita dan sekurang-kurangnya menggembirakan mereka. Okay? Faham ya? Ah. Jadi, barulah kita jadi Muslim yang world class Muslim yang first class Haa Ok Muslimin dan Muslimah Rahimahkumullah Para pembentuan yang saya kasihi Haa uh, Terdapat seorang alim Yang terkenal Di Apa Yang bernama Ibnul Qayyim al, al Jauzi. Beliau Ada mengarang sebuah kitab uh, Dan kitab tersebut dinamakan A'lamul mu'qin An-Rabbil Alamin Orang-orang yang diberikan Tanda tangan Keizinan Signature Dari Tuhan Sekalian Alam uh ada buku yang nama seperti itu orang yang diberikan tanda tangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan maksud dari tajuk ini ialah bagi menerangkan orang-orang yang layak bercakap secara terperinci dalam soal hukum-hukum agama dan juga syarat-syarat bagi mereka untuk mendapat keizinan dari Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam mengeluarkan hukum Islam. Jadi ada orang yang layak ada orang yang mendapat keizinan untuk menyampaikan agama-agama yang uh, yang layak untuk berkongsi ataupun mengajar syarat bukan mengajar syarat mengajar hukum-hukum agama uh, dan kerana jika tidak kita tak dapat syarat tersebut kita tidak dapat keizinan tersebut ataupun tidak layak kita bimbang kita berbohong Aa, dan bimbang kita dianggap sebagai pendusta dan pengkhianat kepada agama kita, kepada Tuhan kita dan kepada Rasul kita. Aa, jadi, maknanya apa? Kita kena faham, okey? Orang-orang yang bercakap tentang hal urusan agama, baik secara berbeli, baik secara... Kecuali um, melalui type ataupun di handphone di, di social media um, uh, bila kita cakap tentang tentang hal agama sebenarnya kita telah meletakkan diri kita sebagai wakil Allah Subhanahu di muka bumi ini ah jadi kalau kita ni jadi wakil yang tidak dapat keizinan kita ni dah jadi wakil yang bohong hmm dan kita kerana apa kita bohong atas nama Islam Ha, jadi kita ni macam boleh dituduh lah sebagai pendustu ya dan tidak amanah, bahaya sangat. Eh ha, dan ini kita perlu ingat tentang kisah Imam Malik yang mana uh, Imam Malik beliau pernah didatangi oleh seorang uh, untuk uh, di, uh, di, beliau didatangi oleh seseorang yang banyak uh, yang Ingin uh, mengaju soalan-soalan daripada orang-orang kampung beliau ha, Dan orang tersebut, dia kumpulkan soalan-soalan daripada kampung dia Dan dia travel ke Madinah untuk jumpa uh, Imam Malik Untuk uh, ajukan soalan-soalan tersebut dan mendapatkan jawapan Dan beliau akan balik ke kampung Dan tak silap sajalah, dia tanya puluhan soalan Dan Imam Malik ni, dia cuma mampu jawab dua atau tiga je soalan Ha, jadi orang ni dah pening kepala dah bila dah berlaku gitu. Alamak macam mana ni? Oh, aku dah travel jauh, aku pun dah ba banyak belanja dan bila aku jumpa ni Imam Malik, ha, Imam yang besar, yang punya luas, masya Allah. Ha, Imam Malik cuma dapat jawab dua atau tiga je soalan. Ha, dan beliau pun bertanya kepada Imam Malik, Imam Malik, wah oh, Imam Malik, macam mana ni? Aku nak nak cakap kepada orang kampung aku ni, mereka tengah tunggu jawapan ni. Ha, apa Imam Malik jawab? Jawablah kepada mereka yang Imam Malik tak tahu jawapan kepada soalan-soalan tersebut. Nah, kita lihat. Kita lihat apa? Asal nah, kita lihat. Nah, kita dengar apa yang tadi saya kongsikan tadi eh. Nah, para jemaah yang dirahmati Allah, Imam Malik beliau tidak takut, beliau tidak segan untuk katakan beliau tidak tahu. Nah, kalau Imam Malik boleh melakukan sedemikian, apatah lagi kita. Ha, nah, yang ilmu kita ni tidaklah seberapa banyak mana pun Walaupun kita ada Google sekarang Tapi tak samalah kalau kita nak compare ilmu kita yang ada Dengan ilmu Imam Malik Jadi kalau Imam Malik mampu mengatakan yang beliau tidak tahu Kita pun mampu juga untuk katakan yang kita tidak tahu Jangan terlalu terlalu apa seronok Nak jadi wakil Allah SWT Jangan kita terlalu seronok nak menggunakan Um, menggunakan ilmu yang seberapa tidak seberapa yang kita ada ni untuk uh, kongsi tentang agama Allah SWT. Uh, jadi, harap kita dapat uh, jaga diri kita dahulu. Kita lihat dahulu adakah kita ni sudah diberikan keizinan. Adakah kita sudah layak untuk uh, menjadi wakil Allah SWT di muka bumi ini. Uh, pastinya, um, kita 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 pun takutlah kan uh, takut sangat kalau apa kita boleh kita, kita kata kita sudah bersedia uh, kita share terus macam-macam dengan orang-orang uh, lain kita pun tak dengan berpanjang-panjang dekat Facebook ataupun kita di Twitter dan sebagainya kita rasa oh, aku dah jadi wakil dah tapi sekali kita tidak dan akhirnya di akhirat kita dia kita kita uh, mendengar perkataan kezabta oleh Allah SWT Wa'ayyazubillah itu yang sangat-sangat kita takutkan dan Uh, itulah yang saya hendak kongsikan di kesempatan ini Yang mana uh, kita perlu berhati-hati dalam kita menggunakan uh, Kita menggunakan nama Islam uh, Kita jangan mudah kita main sokong, eh, komplain sokong aja, main kita main cakap, je, main humble je, okay? Kita um, tak nak jadi golongan leader, kita juga tak nak jadi golongan pelampau. Apa yang kita nak jadi adalah golongan yang sederhana, yang mana hopefully kita terselamat di uh, dunia dan kita juga terselamat di akhirat, uh, okey Jadi itu yang saya nak kongsikan dan insyaallah uh, di kesempatan ini itu yang saya akan kongsikan dan insyaallah pada minggu hadapan saya akan kongsikan contoh-contoh uh, yang kita boleh dapat manfaat bersama dan kalau tidak saya akan terus masuk kepada hadis pertama insyaallah dan sebelum saya akhiri kuliah saya pada um, kesempatan ini saya ingin mengajak para jemaah untuk um, menderma men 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 kepada masjid-masjid di Singapura saya pasti ramai di antara kita um, sudah lihat ataupun sudah nampak uh, posting ataupun rayuan masjid-masjid untuk menderma dan sekiranya kita ada lebihan uh, rezeki yang Allah telah berikan kepada kita dan sekiranya kita pasti dengan menderma itu tidak akan memiskinkan uh, tidak akan memiskinkan kita maka dermalah dan saya pun ada nampak juga usaha-usaha mana apa orang collect every info untuk menderma dan saya Sujimi pun ada kongsikan juga kan uh, jadi uh, sekiranya kita ada kele apa um, kelebihan yang Allah berikan Uh, dermalah, uh, InsyaAllah tidak rugi. Dan kalau kita tidak menderma, siapa lagi nak derma kepada masjid-masjid kita. Uh. Dan yang terakhir sekali, sebagai penutup, uh, di masa-masa mencabar ini, sekiranya kita tidak ada keperluan untuk keluar rumah, uh, maka duduklah di rumah dan uh, dan sekiranya uh, kita boleh um, lakukan ibadah-ibadah di rumah kita terus lakukan ibadah-ibadah di rumah dan tak perlu buat di di rumah uh, tak perlu nak cari golong apa cari orang-orang ah, -orang. ha, jom kita solat jemaah di bawah blok dan sebagainya tak perlulah kita buat sebegitu ataupun kita buat di rumah orang lain ah, ha, tak perlu buat sebegitu sebab sekarang ni adalah ha, masa yang sangat ha, rumit lah rumit lah masa yang mencabar lah ha, jadi kita pun nak jadi rakyat yang yang responsibel kita pun nak jadi muslim yang first class dan juga world class ah, ha, dan semoga ha, segala pengorbanan kita pada masa yang mencabar ini diberikan ganjaran yang selainnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi uh, oleh itu uh, saya akhiri pertemuan kita pada kali ini dengan tasbih kafarah dan surah al-asr bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma ilaha ilaha anta astaghfirka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim walhasbinn insana lafi khus ila alladhina amanu wa amilussalihati wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bissabr sallallahu alaihi wa sallam wa alihi alamin segala yang baik datang daripada Allah segala kelemahan datang daripada diri saya sendiri diri saya sendiri terima kasih kerana sudi mendengar insyaallah kita berjumpa di minggu hadapan assalamualaikum ورحمه الله وبركاته